Isti. Nek boneka iki enak. Nek boneka itu aku ya. Wing. Mbak? Iya. Dah, ya bobok teh, tak ya. Ya. Ya bobok, ya. Ya bobok. Dua kaki. Kristi baru bangun. Selamat pagi Kristi. Selamat pagi Kristi. Nak, selamat pagi. Baru bangun. Sedang santai-santai ya. Sini tangannya. Tangan Kristi. Selamat pagi, Nak. Nak. Pagi. Halo, Kristi. Selamat pagi, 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 Kristi.
Halo nak, selamat pagi. Kok tidur lagi? Enggak mau dia? Iya. Kenapa, nak? Ayo, ayo. Beli sepatu kita, yuk. Beli sepatu. Yuk, beli sepatu kita, ya. Yuk, sepatunya mana sepatu? Oh, itu dia sepatu. Yuk. Ayo. Ya, itu sepatu, kan? Yuk, beli sepatu kita, kan? Yuk. Ya, beli sepatu. Halo nak, Kristi.